Assalamualaikum. Salam tengah hari. Welcome back to my channel, Faizal Kapli. Okay, hari ni kita ada sebiji azar ni, rakan MAOC Banghi. Geng-geng GTB ni. Kereta dah habis bayar, mileh tak sampai 100k. So apa yang dia nak buat ni, dia nak pasang disc belakang, lepas tu absorber belakang, dengan dia nak repaint disc depan. Okay, disc depan ni kita dah standby yang dah repaint. So nanti kita sweat lah. Maintain ni cantik kereta dia. Kereta parking ni. Kereta parking pun nak upgrade disc belakang. Oh, terbaik lah. Apa-apa pun, stay tuned. Okay, so ni dia punya caliper. Caliper depan dan belakang. Okay, barang dah spray, dah servis semua. Okay, dia punya drum disc kita dah pasang. Disc dah pasang. Kita dah test parking brake, kabel semua cantik. Lepas tu cun, tinggal nak masuk caliper lah. Masuk caliper, lepas tu kita test. Okay, sambung lagi. Lepas tu nak repaint caliper depan. Okay, ni caliper lama dia. Caliper depan dah buka. Ni pun sama. Okay, dah siap spray. Ni caliper dia. Caliper ni dah siap servis ya. Siap servis, siap spray. Top up sikit je. Tak mahal lah. Okay. Okey. Depan dah siap. Siap spray eh. Cunah. Kita tengok belah sana pula. Okey, cun. Makcik. Okay, pasang tayar, lepas tu kita test. Okay gang, kita dah siap restore disk depan, lepas tu upgrade disk belakang. Okay, semua dah set cun-cunnya. Baru tenang balik raya. So kita running-running dulu. Bagi dia masak sikit kan. Lepas tu kita serahkan pada owner. Okay. Okay gang. So alhamdulillah dah siap eh. Repaint caliper depan. Lepas tu masuk disk belakang. Fuh, banyak stiker bhai. Awak random koi. Okay. Lepas tu cek caliper depan. Okay.
Dengan itu sekian saja episod saya pada kali ini. Jumpa lagi di next episode. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.